Secara purata, setiap hari pada bulan Ramadan, sebanyak 9,000 tan makanan yang dibuang. Jumlah makanan yang dibuang itu sahaja boleh dihidangkan kepada 6 juta orang. Dalam tempoh sebulan, angka itu boleh mencecah 270,000 tan sisa makanan. Jika disusun, longgokkan makanan yang boleh dimakan, ia adalah bersamaan dengan ketinggian 30 buah bangunan KLCC. Jumlah makanan tersebut juga boleh dihidangkan kepada 180 juta orang, iaitu 6 kali ganda, melebihi populasi negara, iaitu 27 juta orang.